Zaman. Ha. Nabi punya ajak dekat kita tuan, bukan setakat macam tu. Nak masuk bilik pun Allah ajak dekat kita. Anak-anak kecil-kecil tu yang belum baligh nak masuk bilik waktu tengah hari dengan waktu malam tu ketuk pintu minta izin. Mak nak masuk bilik sat boleh tak? Mak kata tak boleh, tak boleh masuk. Kita ajak tak benda tu kat anak kita? Tak ajak. Kalau tak ajak maksud belum sempurna lagi Islam kita ni. Sebab benda tu Allah perintah dalam Quran. Ha maksud saya macam bila anak-anak yang dah baligh setiap waktu nak masuk bilik mak ayah kena ketuk pintu. Tak pasal apa? Pasal dia reti dah, dah baligh dah, umur 16, 17, 18 dah. Nu baju dalam mak lain macam mau tengok. Anak-anak lelaki. Ha nak. Nu seluar dalam mak renda-renda gitu. Ha nak. Walaupun dah putus tali lah. Saya pom tak tahu. Tapi anak-anak yang umur 14, 15, 16 yang nak membesar ni, dia tengok seluar dalam mak tuan-tuan dengan satu perasaan yang lain. Sebab tu Islam ajak dekat kita nak masuk bilik bila dah baligh minta izin untuk masuk. Tapi kita praktik tuan-tuan. Pasal apa? Islam duk ajak dekat kita membina satu benda tuan-tuan nama malu. Malu. Sampai satu tahap tuan-tuan boleh bayang tak hari tu dia buat kempen breastfeed. Tak breastfeed. Bagi susu. Kempen nak bagi susu baby. Panggil TV, panggil kamera semua, pakai duk zoom, tuan-tuan pakai duk main tengok kamera punya banyak, duk menyusu badan. Allahumma salli semat. Dulu-dulu mak-mak kita, tok-tok kita, tuan-tuan sekalian salli semat, bukan cerita orang, anak dia sendiri, pi jauh-jauh sikit ni, ni nak susu adik. Nak susu adik dia sendiri pun, anak dia sendiri yang dulu pun susu tetek tu dah lah. Suruh pi, pi duk jauh-jauh sikit, pasal apa? Malu. Lah ni tuan-tuan panggil kamera video solat semak TV man fokus. Ya Allah, hilang sifat malu. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau kehidupan kita satu keluarga daripada kecil anak kita dididik dengan sifat-sifat malu tu. Jaga maksudnya macam mana nak masuk rumah, macam mana nu ayah mak ayah, aurat takat mana. Walaupun tuan-tuan sekalian masalli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan masalli semat, batas aurat dengan mahram ni beza. Sajimat. Tapi Islam ajak malu. Ayah, mak ayah, ayah jangan pakai seluar pendek dalam rumah. Ha, Sajimat. Aurat bapa dengan anak dekat mana? Salih Sajimat. Lutut dengan pusat, pusat dengan lutut. Tapi di rumah tengok bola pakai seluar apa? Ke seluar bola? Macamlah dia main bola tu. Pakai seluar bola tu, ya Allah. Dahlah bulu paha tu macam beruang. Anak dia tidur sandak kat pahal gitu. Subhanallah Tuan Syaman. Aurat jaga. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau kehidupan kita, kita didik anak kita dengan sifat macam mana yang Islam ajak, macam mana yang Allah ajak, membesar dia tuan-tuan subhanallah mengikut acuan Islam, dia akan bawa sifat malu secara sempurna tu sampai dia besar. Tapi macam kita sebutlah tuan-tuan, tang mana kita duduk, suasana kita mempengaruhi sifat malu yang ada pada tubuh anak-anak kita, bahkan tubuh kita sendiri. Tuan-tuan, lalu apabila kita makin besar, kita makin jauh daripada Allah, makin jauh daripada Allah, makin jauh daripada Allah, makin jauh daripada Allah, maka makin hilanglah sifat malu tersebut, makin hilanglah sifat malu tersebut, makin hilang sifat malu tersebut. Duduk kat Kuala Lumpur, kalau pi duduk kat Kuala Lumpur pakai tudung labuh, pakai stokin, pakai stongan, stokin, stokin kat kaki, kat tangan stongan lah kan? Dia orang tengok macam pelik sikit. Tapi kalau pakai skirt, rambut macam tu, ikat tambah-tambah kalau pergi kerja, ikat rambut apa-apa ni, buat sanggui sikit, pakai macam coat macam tu, pakai skirt dekat sini, jalan, oh, nampak kemas, nampak cantik. Salih Asyamat. Tapi kalau kat kampung pakai lagu tu, jadi pelik. Anak-anak kita yang pi mengaji kat sana, yang pi duduk kat Kuala Lumpur, mula-mula sampai, duduk di Salih Asyamat, rumah sewa mereka, kawan-kawan dia yang duduk lama dekat sana, yang budak ni baru sampai bila kulim, baru sampai hari tu. Pakai baju kurung, mana? Pakai tudung cantik, apa semua semat. Dia di habaq apa? Jom kita keluar makan malam ni. Ha, biarkan pergi keluar makan malam ni, saya semat. Nak pergi keluar makan, kawan dia kata apa? Takkan nak pakai macam ni kot, macam orang kampung aja. Ha, tapi itulah pakaian dekat kampung. Tukarlah, tukar pakai baju yang lain. Pakai nanah ambil try pakai ni, pakai t-shirt saya. Pakai t-shirt. Pakai t-shirt, pakai t-shirt tangan panjang mula-mula tu. Macam waktu ni tak yalah pakai t-shirt dengan panjang tu, pakai t-shirt dengan pendek sudahlah. Maksudnya pakai seluar, pakai seluar, bagi pakai seluar. Anak-anak kita ni tak biasa duk pakai seluar kat kampung ni, ada pakai seluar jeans. Tu pakai t-shirt.
Bila pakai t-shirt duduk ni, duk tarik-tarik kat belakang ni, tarik-tarik kat belakang ni, takut nampak. Waktu tu rasa gelisah, rasa macam semua orang duk tengok dia, rasa macam macam gelisah macam tu. Esok pakai lagi, lusa pakai lagi, lepas tu pakai lagi, lepas tu pakai lagi, lama-lama dah tak rasa apa dah. Pasal apa? Pasal dia dah mula hilang sifat malu. Sifat malu dia terhakis. Sampai satu tahap dia dah mula buka aurat dia, buka tudung dia. Sebab apa? Sebab dia dah hilang dah sifat malu. Orang tengok dia pun dia tak rasa apa dah. Macam itulah kita dulu tuan-tuan, waktu kita jauh pada Allah dulu. Apa maksiat kita buat dan kita zahirkan maksiat kita tu kepada orang. Ada di kan kita dulu ni yang duduklah ni duduk sila kat dalam masjid dan dulu kaki disco. Mana ni? Dulu bukan cerita lama, 5 tahun 6 tahun lepas aja duduk pi disco tu, Modesto, Penang. Mana ni? Dekat Kulim tak ada, tak tahulah kok-kok ada apa semua. Duduk apa malam minggu tu pi Batu Feringgi tu, pi disco. Faham tak? Duduk kat disco tu, keluar dekat depan tu tuan-tuan, ambil gambar selfie yang ramai-ramai. Tak ada selfie tu, tak ada selfie lagi. Ambil gambar pakai kamera, upload kat Facebook. 5 tahun dulu ada Facebook dah. Faham ni Mas Ahmad? Waktu tu tunjuk maksiat kita buat. Kita pergi disco tunjuk, kita pergi karaoke tunjuk, kita masuk pertandingan karaoke, duduk kat misalnya Mas Ahmad tuan-tuan kat food court tu, masuk karaoke pertandingan karaoke, dia tunjuk, dia tunjuk semua. Dia duduk dengan girlfriend dia, dua-dua orang tuan-tuan sekarang duduk atas motor RX-Z tepi tasik tunjuk tuan-tuan Salih Ahmad. Kemudian tiba-tiba dapat hidayah. Bila dapat hidayah Salih Ahmad tuan-tuan, peringkat pertama bila dia dapat hidayah tu Salih Ahmad, dia makin kenal dengan Allah. Peringkat pertama dia mula meninggalkan kemaksiatan itu di depan orang, bertambah sifat malu dia. Waktu mula-mula waktu dia jauh pada Allah, dia zahirkan apa ni Salih Ahmad kemaksiatan dia tanpa ada sifat malu. Bila dia makin kenal Allah Salih Ahmad Muhammad, dia mula meninggalkan kemaksiatannya depan orang, tapi belakang orang buat lagi. Faham ni? Ha, tu sikit-sikit kenal dah Allah sikit. Makin dia kenal Allah, pi belajar lagi, pi kuliah lagi, dia mula meninggalkan maksiat. Bukan setakat depan orang, belakang orang pun dia tinggal maksiat. Faham tak? Waktu tu jadi apa? Jadi JK masjid lah, jadi Tok Bilal lah. Faham tak ni? Tiba-tiba tuan-tuan boleh bayang tak, keluar memory 5 years ago kat Facebook dah. Facebook dia keluar balik memory 5 years ago. Keluar tu dia bagus punya duduk depan disco Tok Bilal. Kawan-kawan dia, dia tak ada nak tengok Facebook malam tu. Dia keluar pukul 12 malam, geng-geng dia apa semua tengok, yang friend apa semua tengok, tu dia Tok Bilal bagus punya duduk depan disco lagu tu. Faham tak? Semua buah gambar kat bawah tu muka terkejut lah. Macam tu dia bangkit-bangkit pagi tu tengok dia, dia punya wall penuh. Macam mana nak delete, macam mana nak delete ni? Subhanallah tuan-tuan, boleh bayang tak Zainal? Pasal apa? Pasal apa lah ni malu? Pasal apa waktu tu duk tunjuk kau orang tak malu? Pasal waktu tu dia jauh pada Allah. Rupa-rupanya tuan-tuan, penentuan bertambahnya sifat malu itu bergantung kepada dekat atau jauhnya dia daripada Allah. Makin dia kenal Allah, makin bertambah sifat malu dia. Makin dia kenal Allah, makin bertambah sifat malu dia. Mula-mula tuan-tuan sekalian, dia tinggal maksiat depan orang. Lepas tu dia tinggal maksiat depan orang, belakang orang pun dia tinggal maksiat. Sampai satu tahap lagi, makin dia kenal Allah, dia mula malu untuk meninggalkan kebaikan. Tadi cerita meninggalkan maksiat. Dia malu untuk meninggalkan kebaikan. Apa dia? Semayang sunat tak buat, tak patut sungguh malu aku dengan Allah. Lepas mayang salamualaikum, maisyak, nak bangkit, rasa nak bangkit balik lah. Eh, tak main sunat lagi. Nak kena bangkit main sunat ni. Malu Allah bagi aku sampai sembahyang sampai terang ni. Tapi main sunat dua rakaat pun tak boleh nak buat. Maka dia bangkit buat sebab malu kepada Allah. Faham ni? Bangkit tahajud pagi-pagi. Ya Allah, teruknya aku hari ni tak bangkit tahajud. Tak jaga tahajud. Malu aku sungguh Allah. Allah bagi aku ni'mat. Allah bagi aku jaga. Allah bagi aku hidup balik ni. Tapi dua rakaat pun tak boleh nak buat. Malu dengan Allah. Dia mula malu untuk meninggalkan kebaikan-kebaikan. Pasal apa? Dia malu kepada Allah. Bukan malu dekat manusia lah. Jadi maksud dia tuan-tuan, makin dia kenal Allah, makin dia bertambah sifat malu dia.